السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. جزاك الله خير اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وسيدنا محمد. Wa ala alihi wa ashabihi Wa ala man sara ala nahjihi ila yaumiddin amma ba'd Yang saya hormati seluruh jawatan kuasa pengurusan Baitul Salam Yang saya kasihi sahibul fadilah Kekanda saya Ustaz Abu Mujahid Hafizahullahu wa ra'ah Muslimin dan muslimat hadirin dan hadirat para pencinta ilmu yang dirahmati Allah sekalian. Pertama sekali kita panjatkan syukur kepada Allah Azza wa Jal kerana pada malam ini kita dapat bersama sekali lagi berkumpul dan kita mengambil ruang dan peluang malam cuti umum pada malam ini untuk kita berada dalam majlis ilmu. Pada membahaskan berkenaan dengan sirah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menggunakan kitab Mukhtasaru Zadil Maad fi Hadi Khairil Ibadi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kitab ini adalah ringkasan kepada kitab Zadul Ma'ad. Dan Zadul Ma'ad ditulis oleh Al-Imam Syamsuddin Ibn Al-Qayyim Rahimahullah. Syamsuddin Ibn Al-Qayyim Rahimahullah. Dan pada malam ini kita nak menyambung perbahasan berkenaan dengan sifat salat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berkenaan dengan petunjuk baginda berkenaan dengan ibadah dan ibadah yang terawal selepas daripada wudu sebelum ini kita ikuti perbahasan wudu dengan salat dan kita telah sampai kepada kata penulis kitab di sini berkenaan dengan pelaksanaan solat subuh. Pelaksanaan solat subuh. Dan sebenarnya dua minggu yang lepas sepatutnya saya hadir menyampai kuliah pada hari Khamis minggu yang pertama. Ha, tetapi saya tidak hadir pada hari tersebut dan ini malam ini adalah kali yang pertama untuk pengajian kita pada bulan ini. Dan saya rasa secara jujurnya saya adalah sangat-sangat jarang tak hadir kuliah. Ha, yang tu. Boleh kata saya sangat jarang tak hadir dan mungkin itu kali pertama saya tidak hadir sebenarnya. Dan disebutkan di sini hadirin dan hadirat. Wa kana sallallahu alaihi wa yutilu raka'at al-ula ala thaniyati min salatis subuh. Dalam pelaksanaan salat subuh, baginda akan memanjangkan bacaan pada rakaat yang pertama melebihi bacaan pada rakaat yang kedua di dalam salat subuh tersebut. Maknanya bacaan surah ni seperti mana yang kita maklum, ada surah yang dipanggil sebagai qisar, surah-surah pendek. Contohnya inna a'tainakal kautsar. Contohnya wal asri innal insana lafi khusr. Contohnya kul huwallahu ahad. Ayang ni dipanggil sebagai qisarus suwar surah-surah yang pendek. Tapi ada surah-surah yang panjang. Macam contohnya kita katakan dalam Juz'u Amma seperti surah An-Naba itu sendiri. Seperti surah Al-A'la, Al-Ghashiyah dan seumpamanya surah-surah ini bilangan ayatnya lebih lebih panjang. Jadi kalau contoh kita nak membaca pada rakaat yang pertama surah Sabihis Marabbikal A'la, Maka yang kedua kita baca surah yang pendek daripada surah Al-A'la. Seperti inna anzalnahu fi lailatul qadar. Contoh begitu. Maknanya pada rakaat yang pertama Nabi akan baca dengan bacaan yang lebih panjang mana berbanding pada rakaat yang yang kedua. Dan adakah keadaan ini terhad kepada salat subuh sahaja? Kita kata tidak. Kerana disebutkan di sini wa min kulli salatin bukan semata untuk solat subuh bahkan dalam keseluruhan lima waktu solat. Rakaat pertama lebih panjang daripada rakaat kedua. Ha begitu maksudnya. Jadi ini petunjuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan seterusnya disebutkan di sini hadirin dan hadirat perbahasan berkenaan dengan wa kana yutilu salat subhi akthar min sa'iri salawat. Di sini disebut satu dalam perenggan yang berikutnya tentang lamanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam pelaksanaan salat subuh. Dalam pelaksanaan salat subuh. Yaitu wa kana yutilu salat as-subhi akthar min sa'iri salawat. Nabi akan lebih memanjangkan salat subuh lebih banyak berbanding solat-solat yang lain. Begitu. Dan disebutkan di sini, hikmah di sebaliknya. Kenapa subuh ni Nabi biasanya semayang lama dan semayang tu panjang. Kenapa? Yang pertamanya, wahadha, perkara ini, li'anna Quran al-fajri masyhudun. Kerana bacaan Quran pada waktu fajar itu disaksikan oleh para malaikat ataupun disaksikan oleh Allah dan ini adalah sebenarnya nas Quran Inna Qur'anal Fajri kana ka mashhuda ha, Inna Qur'anal Fajri kana mashhuda cuma para ulama tafsir mereka khilaf tentang apa makna Qur'anul fajar. Adakah ia merujuk kepada bacaan Quran pada waktu fajar atau adakah ia merujuk kepada salat subuh? Ha, begitu. Jadi kebanyakan ulama cenderung mengatakan Quran al-Fajar merujuk kepada salat subuh. Jadi salat subuh tu disaksikan pelaksanaannya oleh Allah dan para malaikat. Masyhud. Sebab itu golongan yang mati syahid di medan perang dinamakan sebagai apa? Sebagai syahid. Para syuhada kerana mereka disaksikan oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam para syuhada jadi inna quran al fajr mashhuda iaitu solat subuh ni disaksikan oleh para malaikat dan sebenarnya fadilat ni terkhusus kepada solat subuh saja Nah, jadi sebab itu antara solat subuh dengan solat-solat fardu yang lain nabi lebih memanjangkan solat apa? Solat subuh. Ha itu makna dia. Wa aydan dan antara sebab lain kenapa nabi panjangkan solat subuh atau nabi lamakan pelaksanaan solat subuh? Fa innaha lamma naqasat adadu raka'atiha ju'ilat tatwiluha ay wadan amma naqasathu min al-adad. Yang ni hikmah yang kedua. Jika nak dibuat perbandingan antara bilangan rakaat salat subuh dengan empat salat fardu yang lain, maka salat subuh ni salat yang paling sedikit bilangan rakaatnya. Jadi, bila bilangan rakaat dia lebih sedikit, paling sedikit berbanding maghrib tiga rakaat dan tiga lagi salat sebanyak empat rakaat, maka bilangan rakaat sedikit maka dijadikan panjangnya atau lamanya pelaksanaan salat yang rakaatnya sedikit itu iaitu salat subuh iwadan sebagai iwad dan iwad ni adalah sebagai satu bentuk ganti sebagai satu bentuk ganti amma naqasathu minal adad terhadap bilangan rakaatnya yang sedikit berbanding salat-salat yang yang lain jadi kaedahnya beginilah kalau salat yang lain bilangan rakaat tu bilangan rakaat tu banyak maka bacaannya tidak begitu panjang. Tapi salat subuh ni bilangan rakaatnya sedikit maka bacaannya dibaca secara lama. Ha, tempohnya lebih panjang. Ha, itu makna di sini. Ini hikmah yang kedua kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam memanjangkan salat subuh. Wa aidan dan sebab yang lain fa innaha takunu aqiban naumi wan nasu mustarihun Selain daripada itu antara hikmah kenapa ia dipanjangkan adalah kerana ia dilakukan salat subuh ini dilakukan aqiba an naum Dan aqib apa makna aqib sesudah atau selepas Sebab itu Nabi SAW antara nama lain bagi Nabi adalah ana al aqib Alladhi laisa ba'di nabiyun. aku adalah yang penyudah. Yang terakhir, yang penamat. Alladhi laisa ba'di nabiyun. Yang mana tidak ada nabi selepas daripada aku. Jadi nama lain bagi nabi adalah al-aqib. Jadi bila kita sebut di sini. Wa aydan fa innaha takunu aqiban naum. Innaha tu kembali kepada salat. Iaitu. Inna salat al-fajri. Ha, itu mana Ha, takunu aqiban naum ia dilakukan sesudah apa sesudah kita bangun tidur ha itu solat lain kita tak lakukan selepas kita bangun tidur kecuali bagi orang yang setiap masa tidur lah. semayang zuhur selepas lepas tidur semayang asar selepas lepas tidur semayang maghrib selepas lepas dia tidur tidur je kerja dia tetapi yang kita maksudkan di sini adalah tidur yang memang semua manusia tidur iaitu pada waktu malam itu Ya Allah Ta'ala kata apa? Huwa alladhi yatawaffakum bil-lail wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar dialah tuhan yang mewafatkan kamu pada waktu malam dan wafat di situ seperti kata ibnu katsir merujuk kepada tidur ha, dialah tuhan yang menidurkan kamu pada waktu malam kerana semua manusia tidur pada waktu malam wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar dan allah tahu apa yang kamu buat pada waktu siang jadi solat yang dilakukan pelaksanaannya ini setelah manusia bangun tidur adalah solat subuh jadi maknanya bila kita ni bangun tidur kita dah cukup rehat, itu maknanya. Dia. Bila dah cukup rehat tak salah untuk kita lama dalam solat subuh. Tapi waktu-waktu yang lain macam zuhur kita tengah bekerja baru lepas kerja dan asar contohnya kesibukan bekerja maghrib kesibukan menikmati kesesakan jalan raya contoh. Itu bukan nikmat tu azab. Tetapi maknanya selepas solat apa nama aktiviti-aktiviti itu? Maka kita pun dirikan salat. Maka dia tak sama dengan situasi kita salat dalam keadaan cukup rehat dah. Lepas bangun tidur, cukup sangat rehat. Dan dikatakan di sini, وَنَّاسُ مُسْتَرِحُونَ Manusia berada dalam keadaan istirahat. Dalam keadaan istirahat. <guluh> <tuh> Wa'idhan, <also, tuh> antara sebab lain kenapa Nabi panjangkan dan lamakan salat subuh, فَإِنَّهُمْ لَمْ يَأْخُذُوا Ba'du fi ashghalil ma'ashi wa asbabid dunya Kerana pada waktu itu Manusia ni, orang ramai ni Mereka masih belum disibukkan dengan urusan-urusan ma'ash kehidupan ni Serta sebab-sebab dunia yang lain Waktu tu orang belum nak sekian dan sekian perbuatan Tetapi, ha, di sini Di sini ada exception kita kena tahu ada satu kenyataan likul liqaidatin istisnaat ataupun likul liqawaid atau likul liqaidatin istisnaa ha itu setiap kaedah tu ada dia punya pengecualian setiap kaedah ada dia punya pengecualian contoh kita katakan asalnya dipanjangkan pelaksanaan solat subuh kerana waktu itu manusia belum sibuk dalam urusan dunia lagi tapi kita katalah sekarang ini kita ambil contoh tempat kita di Kuala Lumpur atau di Lembah Kelang. Di Lembah Kelang kita ini kita tengok kadang-kadang pukul 6.30 tu pun ataupun pukul 6 salat subuh tu. Kalau orang tu hadir salat di masjid di surau dia dah pakai baju pejabat dah. Maknanya dia tengah siap siaga. Kerana kita ni hadirin dan hadirat bila kita berada di lembah kelang, dia tidak sama dengan situasi yang macam kita nak cerita yang manusia tak sibuk dengan urusan dunia lagi ni. Sekarang ni, pukul 6 lebih tu pun, tengok atas jalan raya dah penuh kenderaan. Betul tak? Ambil contoh mudah saya. Pukul 6.30 dah keluar pergi kerja. Jadi kita kata, oh yang ni dia bukan satu situasi. Yang mana 6.30, tiba-tiba 6.30 tu kita tak habis mayang lagi. Oi, susah akan menyukarkan orang yang nak bekerja. Lepas tu jenuh lah jagatan kuasa surau Dia kata kenapa orang tak semayang subuh kat masjid ni Dia marah pula kita Tapi orang tak semayang sebab kadang-kadang Pihak imam atau pihak masjid atau pihak surau Dia tak meraihkan jemaah ha, Di sini dia berhajat kepada apa? Dia berhajat kepada fekah imam ha, Kefahaman imam dalam fekah Jadi walaupun Nabi melamakan salat subuh Kerana waktu itu orang belum sibuk Dengan urusan-urusan dunia mencari rezeki Dan seumpamanya Tapi kita tengok kepada masyarakat komuniti kita ini. Kalau duduk di kampung yang majoritinya adalah memang pencenner saja. Ah ha, pencenner. Maknanya golongan yang pencen pencen saja. Maka kita kata tak apalah orang pencen ni dia tak ada nak cara sangat nak cari duit dah. Dia tak kerja pun dia duduk dapat duit kat rumah tu. Sebab apa dapat duit pencen? Jadi sebab itu kita tengok hadirin dan hadirat dalam hal ini kita katakan perkara ini perlu diperhalusi tetapi ia amat berhajat kepada fekah imam. Sebab tu penting untuk kita mengajar kepada imam ni fiqh. Fiqhul imami wal wal ma'mum. fiqah imam dan ma'mum. Ini kena jadi satu topik khas sebenarnya. Sebab semua kita yang ada di depan saya ni semuanya ada kemungkinan untuk menjadi imam. Hatta muslimat di sebelah saya ni pun sama juga. Dia ada juga ruang untuk dia menjadi imam kepada orang perempuan. Orang perempuan boleh menjadi imam salat. Jadi dia kena tahu fiqah tentang hukum hakam imam. Itu yang berikutnya dan sebab yang keempat ataupun sebab yang selepas daripada itu. Wa aydan fa innaha <tik> takunu fi waqtin yuwati'u fihi as-sam'u wal lisanu qalba li wa adami tamakkunil fihi Selain daripada itu solat subuh ni dia berlaku pada waktu yang mana yuwatik. Apa makna yuwatik? Kita pernah dengar tak sebuah kitab yang ditulis oleh Imam Malik namanya apa? Kitab Hadis tu. Ha muwatta. Kan daripada yuwatiku juga tu, lebih kurang muwatta. Dan kata al-Imam Syafi'i tidak ada kitab hadis paling sahih selepas Quran kecuali Muwatta Imam Malik. Kenapa bukan sahih Al Bukhari? Kerana waktu Imam Syafi'i sebut tu Bukhari tak buat lagi pun kitab tu. Ha, itu maksud dia. Kerana Al-Bukhari ni dia lahir pada tahun 194 Hijrah. Dan Al-Imam Al Syafi'i dia wafat pada tahun 204 Hijrah. Jadi ketika Imam Syafi'i wafat, Bukhari ni baru 10 tahun. Ui hebatlah 10 tahun boleh tulis sahih Bukhari. Dia belum tulis lagi lah makna dia. Walaupun ada sebahagian orang kita ni 10 tahun dah jadi ulama' dah. Betul tak? Ha, jadi sebab itu kita tengok Al-Bukhari di waktu itu dia belum tulis lagi. Sahih Al-Bukhari. Jadi sebab itu Muwatta' nama dia. Dan Muwatta' ni dia ada kaitan dengan Wata'a. Ah. Yuwati. Yuwati ni maknanya masuk. Ha, itu makna dia masuk. Sebab itu, Al-Wat'u adalah persetubuhan. Ha, Al-Wat'u adalah persetubuhan. Jadi apa pula kaitannya muwatta' Al-Wat'u dengan Yuwati? Dikata di sini, pada waktu subuh, Asam'u as wal-lithanu al-qalba. Pendengaran dan penglihatan, pendengaran, dan juga lidah ni masuk dalam hati. Ha, itu makna dia. Kerana waktu tu dia lebih, jiwa kita lebih kosong. Jiwa kita lebih tenang. Jadi pendengaran lisan dia boleh masuk ke dalam kalbu. Ha, itu makna dia. Sebab tu dia kata di sini, يُوَاطِعُ فِيهِ السَّمْعُ وَالْلِثَانُ الْقَلْبَ ha, itu. Asam'u As ni pendengaran dan lidah kita, bacaan kita ni akan masuk ke dalam hati. Dan sebagai makmum salat yang salat berjamaah, dua benda dia buat. Dia baca dan dia apa? Dia dengar. Dia wajib juga bacaan dia. Contohnya fatihah wajib dibaca oleh makmum. Tapi kebanyakannya dia mendengar bacaan imam dalam salat subuh. Jadi pendengaran dia itu masuk ke dalam kalbu. Sebab waktu tu kalbu dia, hati dia tak memikirkan banyak benda. Dia tak sibuk. Jadi mudah nak dimasuki ayat-ayat Quran. Itu antara sebab kenapa Nabi memanjangkan salat subuh. Dia kata li faraghihi kerana kalbu pada waktu itu sedang faragh, sedang kosong. Wa adami tamakkunil ashghali fih dan tidak adanya perkara-perkara yang menyebukkan dia ataupun hati itu disebukkan dengan perkara lain maka hikmah dia ataupun natijahnya fayafhamal qur'ana wa yatadabbarahu lalu dia boleh untuk memahami al-Quran serta tadabbur Quran. Dan kita kena ingat tujuan paling utama al-Quran ini diturunkan selain daripada untuk kita membacanya adalah untuk kita tadabbur al-Quran. Allah kata Azza wajalla kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkaru ulul albab. Al-Quran ni adalah kitab yang kami turunkan ia kepada kamu, wahai Muhammad. Mubarak, kitab yang berkat. Liyadabbaru ayatihi. Supaya mereka tadabbur ayat-ayat dia. Jadi salah satu cara nak kita tadabbur Quran ni adalah kita mendengar bacaan Quran dalam salat subuh ketika hati kita masih lapang daripada kesibukan dunia. Ha, itu makna dia. Jadi kita kena tak boleh. Sebab tu saya amat tak setuju kalau ada orang ni bila dia buat benda lain, waktu itulah dia pasang Quran. Kebiasaannya dia tak akan fokus dengar Quran tu. Dia tak boleh tadabbur. Baca Quran sambil dia nak dodoi ke anak. Ha, sambil dodoi. Dodoi pula budak menangis. Jadi, yang mana satu ke fokus dia ni? Dodoi ke? Bukan dodol, dodoi. Dodoi ke ataupun dengar Quran. Ha, begitu. Dan begitu juga kadang sambil masak dengar Quran. Sambil nak lipat baju, lipat kain, dengar Quran. Dia, dia biasanya dia tidak akan masuk dalam hati kita ni dua benda. Maksudnya kita ni jarang boleh buat dua benda dalam satu masa. Ha, itu maksud saya. Dalam hati kita ni susah nak masuk dua benda dalam satu masa. Tadi saya ada tengok tadi dalam <laughs> dalam surah Al-Ahzab. Masa tengah jam tadi. Syarah ni jam. Hari ni jelas sebab hari ni malam minggu Macam malam Jumaat Macam macam Jumaat malam Sabtu Dalam surah Al-Ahzab Apa dia Allah kata tadi Tadi saya ada satu nukta yang menarik saya tengok tadi Allah Ta'ala disebut Dalam ayat yang ke Hmm dalam ayat yang ke awal-awal daripada surah ini yang menceritakan okey ayat yang keempat ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfi ma ja'alallahu li rajul min qalbayni fi jawfi Allah tak jadikan bagi seorang lelaki tu ada dua hati dalam dia punya bahagian jauf dia. Jauf ni rongga dalaman dia lah. Jadi maknanya, itu seakan-akan isyarat. Kita ni tak boleh nak buat dua benda dalam satu masa yang sama. Dalam satu masa yang sama, kita nak masak dalam satu masa yang sama, nak dengar dan tadabur Quran dengan fokus. Biasanya tidak boleh begitu. Ayat tidak ber, tidak berlaku. Maka sebab itu hadirin dan hadirat, kita kata kalau kita nak buat, kita kena fokus. Maknanya dalam salat fokus. Fokus kepada mendengar bacaan Quran ketika hati sedang kosong pada waktu itu, maka waktu itulah boleh untuk kita memahami Quran dan tadabbur Quran. Dan di sini antara hikmah lain kenapa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memanjang dan melamakan salat subuh wa aidan fa innaha asasul amali wa kerana salat subuh adalah asas bagi setiap amalan, bagi segala amalan. Dan salat subuh adalah amalan yang pertama yang kita lakukan dalam kehidupan seharian kita. Allahu Akbar. Cuba bayangkan kalau kita mulakan hari kita, pagi kita dengan salat subuh. Kita mulakan dengan yang terbaik sekali. Maka kerana itu Nabi SAW mengatakan Man salat subha فَهُوَ فِي ذِمَّةِ اللَّهِ Sesiapa yang mendirikan salat subuh, dia berada di bawah tanggungan, jagaan, naungan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi barulah mudah kita nak buat urusan dunia. Sebab urusan yang utama ni dah selesai. Ini yang sebahagian kata, dia dia nak bangun tidur untuk pergi kerja, mencari rezeki, tapi dia tak salat subuh, menyembah kepada Allah ar-razaq. Yang mana Allah mengatakan, إِنَّ اللَّهَ huwa razzaqu zul matin. Allah adalah Tuhan yang Maha memberi rezeki zul al-matin dalam surah Az-Zariyat ayat yang ke-57 58 itu. Jadi Allah ni dia Maha memberi rezeki. Jadi kita sembah dia sebagai Tuhan yang memberi rezeki pada pelaksanaan salat salat subuh. Jadi itulah sebab kenapa Nabi memberikan prioriti kepada salat subuh maka Nabi lamakan dan Nabi panjangkan. Maka dikatakan di sini fa'utiyat fadlan min al-ihtimam biha wa tatwilha. Maka diberikan kelebihan pada solat ni dengan diberikan ihtimam dan ihtimam ni adalah fokus, tumpuan. Kita lebih mementingkan. Ha nah, itu makna dia. Wa tatwilha dan kita memanjangkan atau melamakan pelaksanaan solat tersebut. Wahazihi asrar Tengok bahasa yang ni bahasa-bahasa asrar ni ini adalah rahsia-rahsia hang -rahsia itu. Yang ni bahasa salikin, ni bahasa orang-orang yang salik. Yang berjalan menuju Allah yang tu. Dan Ibnul Qayyim dia adalah kita katakan tokoh yang mempunyai jiwa akhlak seperti ini. Jiwa salikin sebab tu dia ada tulis sebuah kitab Madarijus Salikin. Madarijus Salikin An Manazil Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Itu nama penuh kitab tersebut Jadi kita tengok Madarij As Salikin Madarij ni adalah Midraj Tingkatan-tingkatan orang yang berjalan menuju Allah Dia ada banyak Salik ni orang yang berjalan menuju Allah jadi dia memang akan meneliti kepada asrar, kepada sir, kepada rahsia-rahsia. Ibadat ni dia ada rahsia dia. Maknanya agak-agak kenapa Nabi SAW memanjangkan solat subuh dan diberikan prioriti kepada solat subuh. Jadi disebutkan hikmah-hikmahnya di sini dan kata penulis kitab rahmatullah alaih wahadhi asrarun inna ma yarifuha man lahul tifatun ila asrar syariati wa maqasidha wa wallahu almustaan. Al. Dia kata rahsia-rahsia ini hanyalah diketahui oleh mereka yang melihat kepada rahsia-rahsia syarak dan maqasid-maqasid syarak. Ha yang tu. Maknanya orang yang faham maqasid, orang yang faham kehendak dan tuntutan syariat kenapa syariat ni diturunkan dan diutuskan serta hikmah-hikmah daripada syariat. Wallahul musta'an kata penulis kitab. Dan Allah adalah tempat kita memohon pertolongan. Kemudian disebutkan di sini hadirin dan hadirat wa kana sallallahu alaihi wasallam nabi sallallahu alaihi wasallam idza fariga min alqiraati sakata bi qadri ma yataraddu ilayhi nafsuhu summa rafa yadaihi kama taqaddam wa kabbara وَوَضَعَ wa wada'a kaffihi ataupun wa wada'a kaffaihi ala rukbatayhi kalqabidi maknanya selepas daripada nabi sallallahu alaihi wasallam menyelesaikan bacaan surah ketika berdiri tegak ketika berdiri tegak nabi mengangkat takbir untuk beralih berpindah ke arah rukuk ha itu makna dia di sini wa kabbara dan Nabi bertakbir untuk rokok. Dan takbir itu namanya takbir perpindahan. Sebagaimana yang saya pernah sebut di sini, takbir dalam salat hanya ada dua sahaja. Yang pertama wajib, yang selebihnya sunat. Yang wajib adalah takbiratul ihram. Yang sunat itu adalah takbir intiqalat. Takbir perpindahan itu. Daripada satu rukun kepada rukun yang yang lain. Qiyam berdiri tegak adalah rukun. Jadi kita nak berpindah daripada qiyam kepada rokok, kita melafazkan apa? Allahu Akbar. Kita melafazkan takbir. Dan takbir itu sunat. Termasuk dalam kategori sunat hai'ah. Dan kita pun rokok. Dan apa yang Nabi buat? Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa wadu'a kaffaihi ala Nabi meletakkan dua tapak tangannya di atas lutut Nabi. Rukbah ni lutut kal qabidi alaihi ma sama seperti nabi menggenggam ah ha, nabi menggenggam maknanya ni lutut nabi nabi genggam macam tu bukankah nabi macam tu tangan Maknanya straight sahaja tidak tapi nabi seakan akan menggenggam kedua lutut nabi sallallahu alaihi wasallam dan ketika itu nabi macam nabi dikatakan di sini fanahahuma an jambai Maka lutut Nabi tu dijarakkan. Maknanya bukanlah lutut kepit tu ketika rokok. Tapi lutut tu dijarakkan. Dan disebutkan di sini, وَبَصَطَ ظَهْرَهُ وَمَدَّهُ وَعْتَدَلْ وَلَمْ يَنْصِبْ رَأْسَهُ وَلَمْ يَخْفِضْهُ بَلْ يَجْعَلُهُ حِيَالَ ظَهْرِهِ مُعَدِلًا لَهُ Dalam bahasa yang mudah. Ketika Nabi rokok, bahagian belakang Nabi dan juga kepala Nabi adalah selari. Nabi tak angkat kepala Nabi ketika rokok dan Nabi tak menurunkan kepala Nabi ketika rokok. Tetapi kepala dan bahagian belakang badan adalah dikata di sini mu'adilan lahu. Mu'adilan ni maknanya i'tidal adalah selari. Adalah selari. Jadi begitulah rokok Nabi SAW bahagian belakang dan kepala baginda adalah selari dari sudut kedudukan. Dan di sini kita nak sambung berkenaan dengan apakah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam baca ketika rokok. Maknanya qiyam dah selesai dah. Berdiri tegak ni adalah kita dah selesai. Kita nak bicara dan sambungan kita ini adalah berkenaan dengan bacaan ketika rokok. Wa kana sallallahu alaihi wasallama yaqulu subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Terjemahannya maha suci Tuhanku yang maha agung. Maha suci Tuhanku yang maha agung. Sebahagian kita baca subhana rabbiyal azimi, apa dia? Wa Ha yang tu. Yang tu pun ada riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam cuma penulis kitab tak masukkan di sini. Kerana Ibnul Qayyim ni dia adalah ulama hadis juga. Maknanya beliau sendiri menghukum ke atas hadis. Ha itu makna dia. Maknanya ada kalau macam dia kata penambahan kepada matan wabihamdihi itu mungkin di sisi dia adalah daif. Ha, itu makna dia. Jadi dia hanya memasukkan subhana rabbiyal azim sahaja tetapi tidak penambahan wabihamdi. Cuma riwayat wabihamdi ada. Jadi sebab itu kalau kita tengok kenapa dalam kitab-kitab fiqah mazhab syafi'i bacaan ketika rokok dimasukkan subhana rabbiyal azimi wa bihamdih kerana ada riwayat ha itu kerana ada dalil dan jaranglah kita jumpa benda dalam kitab fiqh tak ada dalil yang ni jarang kita jumpa tak masukkan dalil dalam kitab tak bermakna tak ada dalil ada beza tak ada beza kalau kita tak masukkan dalil dalam ceramah kita contohnya tak semestinya dalil tu tak ada Dalil ada cuma boleh jadi kita tak ceritakan sebab depend kepada audien. Kalau audien kita budak tadika, contoh kita nak bagi tahu solat ni wajib. Perlukah kita sebut berdalilkan firman Allah wa aqimus solah dan cara kita memaham al-amru yufidul wujub mengikut kaedah usul fiqh. Eh? Budak tapah apa boleh tak faham. Budak tadika. Tapi kalau kita nak cakap sahaja kepada dia, solat wajib. Okeylah. Tak perlulah kita nak wajah istidlal lah apa dia begitu cara kita istinbat hukum itu tak perlu ceritalah. Tapi dalil ada tak? Dalil ada. Ha, itu makna dia. Jadi disebutkan di sini subhana rabbiyal azim maha suci Tuhan yang maha agung. Sebenarnya anjuran bertasbih kepada Allah ni ketika rokok dia ada hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahih Muslim kerana Nabi SAW mengatakan Inni nuhi an akra al Quran raki'an ausa sajidan kata Nabi. Aku ni dilarang membaca Quran ketika rokok atau ketika sujud. Amar rokok Nabi kata ada pun ketika rokok faazimu fihi Rabb. Ana ha, pak. Ketika rokok takzimkan Allah. Ha, itu dalilnya. Sebab itu bila kita Rokok kita dituntut untuk ta'zimkan Allah dan lafaz mentakzimkan Allah antaranya subhana rabbiyal azim. Ha itu. Itu dalilnya hadis yang tadi tu. Inni nuhitu an akra al-Qur'ana raki'an aw tu. Cuma ada lagi nas, ada lagi dalil yang lebih utama daripada dalil tersebut. Apa dia? Firman Allah Subhanahu wa taala الله سبحانه وتعالى. يوم أن الله تعالى معلق كان فسبح بسمى. أبى. فسبح بسم ربك العظيم. فسبح بسم ربك العظيم. سورة برو. هذي تقرأ. فسبح بسم ربك العظيم. Maka bertasbihlah kepada Tuhanmu yang Maha Agung. Bila turun je ayat tu, Nabi SAW mengatakan, Jadikan ia pada rokok kamu. Ha itu. Maksudnya bila bila turunnya fasabbih bismi rabbikal azim tu Nabi SAW mengatakan jadikan ia iaitu tasbih ni pada rokok-rokok kamu. Sebab itulah kita ketika rokok kita baca subhana rabbiyal azim. dan wa yaqulu ma'a dhalika aw muqtasiran alayh dan kadang kala nabi membacanya berserta dengan bacaan Subhanallah rabbiyal azim ni ataupun kadang-kadang nabi berpada dengan dia sahaja iaitu dengan lafaz subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli dan kata ibunda kita Aisyah radhiyallahu anha lafaz ini atau bacaan ni adalah bacaan yang paling banyak Nabi SAW baca. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ghafirli. Maha suci kamu ya Allah wahai Tuhan kami dan segala puji bagimu ya Allah kau ampunkanlah aku. Ha itu. Dan riwayat ni hadis ni disebutkan di sini diriwayatkan oleh al-Imam al-Bukhari dan Imam Muslim dalam sahih keduanya subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma rabb allahummaghfirli dan al-Imam asy-Syafi'i menjadikan hadis ini sebagai dalil yang menunjukkan dibolehkan berdoa ketika rakaat Ayat tu ini adalah dalil bolehnya berdoa ketika rakaat Walaupun pandangan Imam Syafi'i ini tidak dipersetujui oleh Imam Malik. Kerana menurut Imam Malik, rokok bukan tempat untuk berdoa. Sebaliknya rokok adalah tempat untuk kita membesarkan Allah berdalilkan hadis Nabi SAW yang saya baca tadi. Wa ammar ruku'u fa'azimu fihi rabb. Adapun ketika rokok, ta'zimkan Allah, besarkan Allah. Dan berdoa dalam salat ni, dia ada tempat dia sendiri ha, tu. Cuma kita kena jelaslah isu kita adalah isu boleh ke tak boleh, bukan sunat ke tak sunat. Ha, itu ada beza. Atau bukan wajib ke tak wajib. Jawapannya boleh. Sebagaimana disebut di fatwa oleh Imam Syafi'i. Boleh berdoa kerana Nabi berdoa Allahumma gfirli ketika apa? Ketika rokok dan Allahumma gfirli adalah doa. Betul tak? Ya Allah kau ampunkanlah aku. Dan kata Sayyidah Aisyah, inilah yang Nabi paling banyak baca ketika rokok, ketika sujud. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, Allahumma ghafirli. Wa kana ruku'uhu al-mu'tadu miqdara ashra tasbihat wa sujuduhu kathalik. Kebiasaan rokok Nabi berapa lama agak-agak? Tempoh tu masa tu berapa lama? Maka dikata di sini, kebiasaannya rokok Nabi dengan kadar bacaan 10 kali tasbih. Maknanya tasbih ni lafaz apa? Subhanallah. Jadi contohnya subhanallah, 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 subhanallah. Itulah tempoh rokok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah begitu. Tapi macam mana Ibnu Al-Qayyim dia boleh buat kenyataan macam ni? Ini yang kita katakan istiqra. Ah yang tu. Istiqra penelitian pembacaan yang mendalam dilakukan oleh para ulama. Kadang-kadang bukan semua benda tu perlu dalil yang khusus untuk kita satu keluarkan satu-satu kenyataan. Tapi kadang-kadang hasil daripada istiqra istiqra para ulama mereka boleh keluarkan satu-satu kenyataan. Kita ambil contoh. Fatwa daripada Syekh Saleh Al-Munajjid hafizahullah taala. Saleh apa? Al-Munajjid. Dan Salih Al-Munajjid ni dia ada buat satu laman web Q&A tu. Apa tah nama dia? Islam QA. Islam QA ke Islam Web? Lebih kurang tu lah kalau tak silap saya. Kalau Islam QA ni kalau tak silap saya yang Habib Alawi Abdul Qadir Saqaf tu. Tapi Salih Munajjid ni dia ada satu juga laman web dia. Dia buat tentang Q&A. Soal jawab. Jadi dia dalam satu kuliah dia, dalam satu ceramah dia di YouTube. Dia bagi tahu antara faktor doa ni mustajab adalah syikayatul hal, syikayah al-hal. Apa makna syikayah? Syikayah ni maknanya dia mengadu, mengadu masalah atau mengadu keadaan diri. Jadi kita ni kalau kita nak doa kita mustajab, jangan kita terus pergi ya Allah, kau sembuhkan aku. Ah ha, jangan. Tapi kita kena bagi tahu dalam doa kita, Ya Allah, aku sekarang ni berada dalam keadaan tak sihat. Contoh. Aku ni sakit sungguh. Ha, itu. Ni syikayatul hal. Kita mengadu keadaan kita ni. Aku berada dah tak... Aku ni dah teruk sangat dah ni. Dalam keadaan kesihatan ni dah uzur sangat dah ni. Maka kau berikanlah kesembuhan kepada aku. Dan ini, tengok. Ada tak nas Quran yang kata... Mustajab doa dengan mesti kena mengadu keadaan diri. Tak ada pun. Tapi macam mana para ulama keluarkan istiqra hasil pembacaan penelitian mereka terhadap dalil. Mereka tengok kisah Nabi Allah Ayyub alaihi salam. Nabi Ayub dia kata apa? Wa Ayyuba iznada rabbahu anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Yang tu keadaan dia. Rabb tu wahai Tuhan dia kata anni massani dur aku ni telah ditimpa kemudaratan. Allahu akbar. Inilah hal dia, keadaan dia. Dia sedang diuji dengan kemudaratan, dengan penyakit yang teruk. Lalu dia kata apa? Wa anta arhamur rahimin. Engkau adalah yang maha penyayang dari kalangan yang penyayang. Jadi itulah doa dia. Dan macam itulah juga dengan Nabi-Nabi yang yang lain. Macam Nabi Musa. Dia kata, Rabbi inni lima anzalta apa? ilayya min khairin faqir. Kalau tak silap saya, itu ayat dia. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir dia kata ya Allah aku ni sangat-sangatlah berhajat berharap faqir ni maknanya iftiqar kebergantungan keberhajatan pengharapan ha itu iftiqar jadi aku sangat-sangat berharap kepada kebaikan yang diturunkan kepada aku daripada kamu itu mengadu keadaan diri macam tu juga dengan Nabi Yunus alaihi salam sebagaimana yang Allah sebut dalam surah apa dalam surah asy Uh, saya minta maaf dalam surah Al-Anbiya. Yang Nabi Ayub tadi pun dalam surah Al-Anbiya. Nabi Yunus dia kata, وَذَنُّنِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ alla نَقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَ فِي الظُّلُمَاتِ أَلَّا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ Bila dia kata, إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ ni, itulah, apa nama, keadaan dia. Aku ni, aku termasuk dalam kalangan orang yang menganiaya diri sendiri. Ha, itu. Jadi ini namanya apa? Istiqra. Jadi atas cara inilah para ulama kita seperti penulis kitab kita ini rahmatullah alaih beliau mengeluarkan satu statement. Contohnya berapa lama kadar Nabi rokok? Dia kata sebanyak bacaan 10 kali tasbih. Ha, 10 kali tasbih. Tapi ada satu noktah yang penting. Rokok ni dia rukun tetapi ada rukun yang lain bersama dengan rokok dan rukun tu namanya tomak nina. Namanya apa? Tomak nina. Dan dalam salat kita ni hanya ada empat rukun sahaja yang ada tomak nina, yaitu ketika rokok, ketika i'tidal, ketika sujud pada kedua-dua sujud dan ketika duduk di antara dua sujud. Jadi empat rukun ni wajib ada tomak nina. Ha, yang tu. Dan ulama mazhab syafi'i mereka kata tamak ninah adalah kadarnya satu kali tasbih. Ha, yang tu kadar tamak ninah. Dalam mazhab syafi'i, tamak ninah tu kadar tasbihah. Iaitu satu kali sebutan subhanallah. Jadi kalau macam ada seorang tu, dia rokok contohnya. Dan dia baca subhanallah rabbiyal wa bihamdih sebanyak tiga kali. Cukup dah tamak ninah dia tu. Ha, itu makna dia. Cukup dah tamak ninah dia. Cuma yang Ibnul Al-Qayyim ni nak sampaikan berapa lama kebiasaan Nabi ni rokok, kebiasaan Nabi rokok dalam tempoh masa bacaan 10 kali tasbih. Begitu. Wa amma hadithul bara' Ibn Azib radhiyallahu anhu Ramaktu salata khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam فكان قيامه فركوعه فاعتداله فسجدته فجل فجلسته ما بين السجدتين قريبا من <السَّوَاء> yang ni hadis daripada sahabat Nabi namanya Barak bin Azib. Barak bin Azib radhiyallahu anhu. Dia kata dia perhatikan, dia teliti solat Nabi SAW ni. Qiyam Nabi iaitu berdiri tegak Nabi. Rukuk Nabi, i'tidal Nabi, sujud Nabi, duduk di antara dua sujud Nabi, tempoh masa kesemuanya itu hampir sama sahaja. Maknanya kalau qiyam Nabi lama, rokok Nabi sama lama dengan qiyam Nabi. Itu makna dia. Sujud Nabi sama lama dengan qiyam Nabi. Duduk di antara dua sujud sama lama tempohnya. Itu makna riwayat daripada Barak bin Azib. Cuma dikatakan di sini, yang ni pandangan balas daripada siapa? Ah nampak? Ini pandangan balas daripada Al-Imam Ibn Al-Qayyim. Dia kata, فَمُرَادُ bara maksud kenyataan al-bara' itu adalah ha, ini maksud ni itu ijtihad Ibnu Qayyim taklah semestinya maksud bara' tu begitu tapi dia faham daripada macam saya cakap kefahaman kita tak sama betul tak tuan-tuan yang dengar ni kefahaman tidak sama terhadap setiap apa yang saya nyatakan sebagai contoh ada orang dia faham lain ada orang dia faham lain ha, begitu jadi famuradul bara'i kata penulis kitab rahimahullah radhiyallahu anhu yang dimaksudkan Kemudian dia kata apa? Wallahu a'lam. Ha itu. Ini ini akhlak. Kita kena belajar semua ni akhlak ni daripada amal para ulama. Yang inilah pentingnya pengajian berguru. Ha yang tu. Kalau semata baca kitab, kita dapat ilmu kitab. Tapi kalau semata kita berguru, kita dapat ilmu kitab dan kita dapat ilmu guru. Ha yang ni yang penting. Sebab itulah kata para ulama, kata guru saya lah. Hafizahullah taala alaika bil aba'i fil ilm hendaklah kamu mempunyai bapa dalam menuntut ilmu kita kena ada bapa kita kena ada ayah kita ayah tu siapa dia tok guru lah maknanya tok guru kita ambil daripada tok guru dia tok guru dia ambil daripada tok guru dia ilmu ni mesti kena ada rantaian daripada satu guru kepada guru yang lain dan maha guru yang terakhir yang terakhir sekali adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan yang lebih guru daripada Rasulullah adalah Allah Subhanahu wa taala Itulah kita kata keajaiban profession guru ni. Kerana Allah bersifat dengan sifat guru. Allah bersifat dengan sifat guru. Dalam surah Iqra, surah Al-Alaq. Apa kata Allah? Al-Ladhi apa? Iqra bismi rabbika al-ladhi khalaq, khalaqal al-insana min alaq, Iqra wa rabbuka al-akram. Al-Ladhi apa? Al-Ladhi allama bil-qalam. Dialah Tuhan yang mengajarkan ilmu dengan mata pena. Sifat tu. Allama Allah mengajarkan ilmu. Dan dalam surah Al-Baqarah Allah kata wa 'allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu wa qalu Subhana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tengok innaka antal apa? Al alim. Dan ayat tu dimulakan wa 'allama Adam al asma'a kullaha. Allah ajarkan Nabi Adam nama-nama seluruhnya. Ha nampak. Siapa yang ajar Nabi Adam? Allah. Allah ni guru. Dalam surah Al-Kahfi Ketika mencerita berkenaan dengan abdam min ibadina atainahu rahmatam min indina sambungannya wa allamnahu milladunna ilma jadi Allah ni cerita tentang Nabi Khadir ini alaihi salam saya minta maaf cerita tentang Nabi Musa alaihi salam dan juga pembantu dia yang bernama apa Yusha' bin Yusha' bin Nun radhiyallahu anhu mereka berdua ni pergilah bermusafir nak pergi mencari Nabi Nabi Khadir alaihi salam. Kalau dalam Sahih Al Bukhari dia sebut Khadir, ha, dia sebut Khadir. Kha tu bari atas. Tapi kebiasaan kita sebut sebagai Khidir. Tak apalah. Sama lah individu yang sama. Dan kata para ulama Khadir ni sebenarnya adalah laqab. Adalah laqab. Laqab ni gelaran yang dia guna pakai. Nama dia bukan Khadir. Nama dia siapa? Nama dia Balia bin Malkan. Ha, yang itulah dia. Nama dia Balia bin Malkan. Tu yang viral sebelum ni orang kata Bulia Mulkan, bulia mulkan. tu boleh kata mohon ya wahai Bulia Mulkan. Yang tu tidaklah. Yang tu kita meminta daripada makhluk. Sedangkan Allah kata waqala rabbukum apa dia? Udu'uni astajib lakum. Haa itu. Doa kepada aku jangan ya? doa pada selain aku. Idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Nabi kata kepada apa nama anak sepupu dia, ya gulam inni u'allimuka kalimat ihfazillah yahfazuk ihfazillah tajidhu tujahak idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'u 'ala ayyin fa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa law ijtama'u 'ala ayyin yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu 'alayk rufi'atil aqlam wa jaffati wa jaffati as-suhuf wa jaffati as-suhuf jadi makna dia apa Iza sa'alta fas'alillah. Minta apabila kamu nak minta sesuatu, minta daripada Allah. Kenapa nak ambil bulia mulkan bu bulia? Ha. Tapi Balia bin Malkan ni sebutannya tepatnya Balia bin Malkan adalah nama bagi Nabi Khadir alaihi salam. Lalu Allah Taala kata fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ilma. Jadi tengok bahasa tu. Wa 'allamnahu dan kami ajarkan hamba ni iaitu kami ajarkan ilmu kepada Nabi Khadir ini alaihi salam menunjukkan sifat Allah ni guru. Sifat Allah ni mengajarkan ilmu. Jadi ini penting. Dan begitu juga yang kita boleh dapat keluarkan daripada apa? Surah Yusuf. Daripada surah Yusuf. Surah Yusuf ni kalau saya nasihatlah kepada sahabat-sahabat yang di depan saya yang ada penguasaan bahasa Arab. Kalau boleh tadabur surah Yusuf pun dah cukup baiklah. Sebab surah Yusuf ni banyak sangat faedah dia. Tapi sayanglah masyarakat kita ni dimomokkan kalau bacaan surah Yusuf ni bukanlah dimomokkan. Tapi digembar-gemburkan bahawasanya kalau nak anak handsome baca surah Yusuf. Ha yang tu. Itu pun faedah juga. Cuma ada faedah yang lebih besar lagi daripada itu. Ada faedah yang lebih besar daripada semata baca surah Quran ni nak bagi anak cerdik, anak cantik, anak handsome atau baca surah Quran nak kaya. Allah. Nak kaya pergilah meniaga. Meniaga kaya insya Allah. Jadi sebab itu kadang-kadang saya tak kata salah kerana kalau dia jadikan dengan cara yang betul maka tak salah. Ha, macam tu. Dia jadikan bacaan Quran contohnya sebagai tawassul. Dia kata, Ya Allah, aku baca surah Maryam ni, kau jadikanlah anak aku ni se -se -apa, wanita yang kuat ibadat taat kepada Allah seperti Maryam. Boleh Boleh tak? Tak ada masalah. Dia kata, Ya Allah, aku baca surah Yusuf ni, kau jadikanlah anak aku yang lahir ni dalam kandungan ni contohnya seperti Nabi Yusuf. Dan seperti Nabi Yusuf ni bukan semata kacak je. Sebab apa? Sebab kacak adalah fitnah. Kacak ni fitnah. Dia bukan satu nikmat, tapi dia satu fitnah sebenarnya. Kita tengok, ada orang dia nak ajak berzina, contoh, na'udzubillah. Dia tak akan ajak orang berzina ni, muka orang kata muka pun, kita tengok pun tak lalu tengok kan, contoh. Tapi, dia akan tengok apa dia? Dia akan, orang kata apa? Dia akan, kalau orang tu dia jahat, dia nak ajak orang berzina, dia akan tengok, Uish, muka orang ni nampak segak semua ni, contoh. Dia nak ajak perempuan berzina, dia tak akan pilih perempuan yang orang kata yang biasa-biasa, dia akan pilih yang apa? Bukan biasa biasalah Ataupun yang diriwayatkan dengan bahasa moden bukan bisha-bisha tu. dia tak akan ambil orang yang bukan yang biasa-biasa je. Dia akan tarik target. Kalau dia dapat tu macam bagi dia seribu nikmat bagi dia. Macam tu juga kalau ada wanita jahat nak ajak lelaki berzina, nak uzbillah. Jadi, dia akan tengok apa? Rupa. Tengok, ush, handsome -nya. Jadi dia akan target, dia akan aim orang ini dia akan kacau kacau orang ni tapi manusia akhirnya kalah dengan nafsu naudzubillah min zalik jadi dia boleh kita kena teliti juga bahawasanya yang Yusuf ni jangan semata jadi ya Allah kau jadikanlah anak aku handsome macam Yusuf tengok tengok anak dia bila dah besar kena fitnah dengan fitnah orang perempuan contoh dengan fitnah kekacakan dia tu tapi kita kata jadilah Nabi Yusuf ni contohnya sebagai orang yang jauh daripada fitnah wanita godaan-godaan yang lain tu doa macam tu itu lebih utama daripada nak suruh dia jadi handsome. Betul tak? Jadi dia ni walaupun dia ni tapi dia dia adalah seorang lelaki yang walaupun Allah Taala kurniakan dia kekacakan, ketampanan, paras rupa tapi dia takwa kepada Allah. Dia macam dalam hadis Nabi kata sab'atun yuzilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu antaranya adalah wa rajulun da'at humra'ah zata mansabin wa jamalin inni Apa? Ini akhafullah dia kata. Ini akhafullah. Aku takut pada Allah. Seorang lelaki yang mana ada seorang wanita yang zata mansab mempunyai kedudukan pangkat jawatan tinggi. Wajaman dan wanita ni dah lah kaya, cantik pula. Allahu akbar. Dia ajak lelaki ni untuk berzina tapi lelaki ni dia balas ajakan tu dengan apa? Inni akhafullah. Kita ni sampai ke tahap macam tu orang lelaki kita ni. Kita jaranglah sebut ini akhafullah tapi yang selalu duk sebut on on macam tu. Allahu akbar macam tu. Nauzubillahi min zalik nas'alullah al-afwa wal afiyah semoga Allah pelihara kita ini dan zuriat keturunan kita daripada zina dan seumpamanya. Allahumma amin. Jadi kita tengok di sini hadirin dan hadirat apa yang sebuah saya nak tekankan daripada surah Yusuf. Ada satu firman Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah taala mengatakan wa fawqa kulli dhi ilmin alim wa fawqa ilmin alim di atas setiap yang berilmu ada yang lebih berilmu ha itu makna dia dan kata para ulama tafsir setiap adanya orang yang berilmu pasti ada orang lain yang lebih berilmu sehinggalah puncak keilmuan tu berakhir kepada Allah sehinggalah puncak keilmuan berakhir kepada siapa? Kepada Allah. Jadi maknanya Allah yang saya nak sebut ni Allah ni dia guru, dia guru. Dan fokus utama yang paling utama saya sebut tadi, alaika bil aba'i fil ilim. Hendaklah kita ni mempunyai bapa-bapa dalam proses kita menuntut ilmu ni. yang tu selingan daripada apa? Yang tu selingan daripada kenyataan al-Imamu Ibnu Al-Qayyim wallahu <Sung>? a'lam. Al <-I> apa nampak? Tengok ada macam mana saya syarah wallahu a'lam. Dekat 15 minit. Ha itu orang kata kadang-kadang majlis saya ni lama. Tapi tak apalah sebab faedah. Kita kena keluarkan segala faedah yang yang kita ada. Sama ada menerusi lisan ataupun penulisan ataupun apa sahaja medium dan platform ayang tu. Sebab kita tak tahu siapa yang akan mengambil manfaat. Macam contoh kan. Saya tak kata yang dengar kuliah saya pada malam ni tuan-tuan je. Tapi ada yang dengar online. Ada yang dia bukan dengar secara live ataupun secara langsung sekarang ni. Tapi malam ni nanti dia dengar sebelum tidur. Sebab tu saya kena jadikan suara saya macam suara bedtime story tu. Supaya nak mudah korang tidur. Malam ni lagi ada orang dengar. Jadi sebab itu kita tengok ada lagi yang ambil manfaat selepas daripada ini. Sebab ada masuk dalam YouTube. Tu tak? Kalau tak silap saya ada dalam YouTube pun ada ataupun tak ada di YouTube pun kekal di Facebook tu Salam kita ini ataupun di PM, uh, PMT punya Facebook ada tak? Ha contoh gitu. Jadi bila kekal yang ambil benefit ni kita tak tahu. Jadi kita kena sebut apa sahaja faedah, apa sahaja manfaat. Dan ini juga saya ajar kepada siapa sahaja yang saya saya jumpa macam tu juga dengan penulisan. Apa je benefit, faedah, manfaat yang kita baca ke, kita dengar ke, tulislah di Facebook ke atau mana-mana platform media sosial kita di Twitter ke di di apa benda tah lagi tapi tulislah sebab apa sebab kita tak tahu berapa betapa ramai yang boleh jadi mengambil manfaat kenapa saya sebut macam tu saya ni di, di Twitter saya saya cuba bagi tahu dekat inbox tu walaupun saya tak reply tapi saya baca punya banyak yang cakap terima kasih kepada saya ni hasil penulisan saya ha, macam tu banyak yang cakap terima kasih banyak dia belajar daripada penulisan tapi saya tengok orang ni tak pernah datang ke kuliah saya pun. Ha, sebab maknanya apa? Maknanya kita ambil manfaat. Kalau kita hanya semata nak dakwah di masjid je atau di Baitul Salam sahaja, mungkinlah terhad dan terbatas. Jadi kongsi apa sahaja faedah. Dan sebutan wallahu aalam ni adalah menjadi tradisi ulama kita. Dan inilah yang disebutkan biasa kita dengar kisah Imam Imam Malik. Ini saya nak jadikan sebagai penutup. Sebab malam cuti ni tak boleh lama-lama. Jadi saya nak jadikan sebagai penutup kisah Imam Malik yang ditanyakan lebih daripada 40 soalan. Biasa dengar tak? Imam Malik ditanya lebih daripada 40 soalan. Kemudian dia hanya menjawab beberapa soalan sahaja. Tak sampai pun 10 kot. Kalau saya tak silap. Dan selebih daripada itu dia jawab wallahu a'lam ke ataupun dia jawab la adri. Ha itu. Aku tak tahu. Dia kata la adri. Aku tak tahu. Dai ini adab, dai ini akhlak para ulama kita. Kalau tak tahu cakap tak tahu. La adri nisful ilm. Ucapan la adri tu adalah separuh daripada ilmu pun. Ataupun kadang-kadang kita kalau tak ni kita sebut wallahu aalam, Allah yang lebih lebih mengetahui. Ha gitu. Kemudian ada orang tanya, kamu tak malu ke kamu jawab tak tahu sedangkan kamu imam besar? Kamu ni tokoh besar. Lalu ada riwayat daripada Imam Malik dia kata aku tak malu nak menjawab aku tak tahu sebagaimana para malaikat tak malu menjawab kepada Allah la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Dia kata malaikat pun kalau Allah tanya dia tak tahu pun dia jawab la ilma lana. Kami ni tak ada ilmu. Illa ma alam tanah kecuali apa yang kau ajar pada kami. Innaka antal alimul hakim. Kau maha mengetahui, kau maha bijaksana. Nampak? Jadi ni akhlak kita sebut wallahu alam. Nisbah ilmu kepada kepada Allah. Jadi sebagai kesimpulan <tuh> saya sebut uh, sebagai penutup, beberapa kali penutup. <tuh> ha? Yang tu saya tak pasti. Tapi salah satu daripada lafaz adalah yang saya sebut tadi. Dan salah satu lagi ada orang tanya kepada Imam Malik. Dan Imam Malik, orang-orang tu kata, Bukankah ini merupakan masalah khafifah sahlah? Soalan yang ditanya kepada kamu ni, bukankah dia masalah yang khafifah? Khafifah ni ringan. Sahlah apa salah? Salah mudah. Benda ni benda simple, benda mudah. Kenapa kamu tak boleh jawab? Dan ada riwayat daripada Imam Malik dia kata laisa fil ilmi syai'un khafif. Tidak ada dalam ilmu ni yang mudah. Al ilmu kulluhu saqil. Ilmu ni semuanya berat. Lalu Imam Malik dia membaca firman Allah inna sanulqi alayka qawlan saqila. Nampak? Kami membacakan, menurunkan, menyampaikan kepada kamu, wahai Muhammad, ucapan yang berat. Maknanya ilmu ni berat. Ucapan tu sebenarnya Quran lah. Tapi Quran ni adalah sumber ilmu, gedung ilmu. Cuma kenyataan macam Abu Talha kata tadi, berkenaan dengan ayat tu lebih spesifik. Siapa yang menjawab semua ilmu yang ditanyakan kepada dia, dia adalah orang gila, boleh jadi ada kenyataan tu daripada ulama' lain. Ha, tapi saya tak pasti ada Kak Imam Malik yang sebut. Cuma banyaknya kenyataan-kenyataan macam ni, saya boleh sebut satu sumber iaitu kitab Sifatul Mufti wal Mustafti ha itu kitab Sifatul Mufti wal Mustafti kata-kata Imam Malik tadi kisah yang saya cerita tadi semua ada dalam kitab tu <laughs> iaitu antara ciri ulama kena jawab la adri antara ciri ulama kena jawab wallahualam ha macam tu dan Sifatul Mufti wal Mustafti tu uh, Mustafti tu ditulis oleh Al Imam Ibn Hamdan Al Harrani rahimahullah ulama daripada Harran daripada negara apa? Negara Syria. Negara Syria. Macam lebih kurang dengan Ibn Taymiyah. Ibn Taymiyah kan Al-Harrani. Abu'l-Abbas. Ahmad. Ibn Abdul Halim. Ibn Abdul Salam. Ibn Taymiyah ta Al-Harrani. Rahimahullah. Ha, itu nama dia. Nama penuh dia. <coughs> Rahmatullah alaih. Jadi berbalik kepada di sini dia kata solat nabi ni keseluruhannya adalah mu'tadilah. Ha yang tu. Mu'tadilah ni maknanya selari, bukannya mu'tazilah, mu'tadilah. Contoh dia kata apa? Fakana idza atala al-qiyam atala rukuk. Kalau nabi lamakan berdiri tegak, nabi akan lamakan juga rukuk. Maknanya selarilah. Ha itu makna dia. Atala rukuk awal sujud. Kalau Nabi lama dalam qiyam berdiri tegak, Nabi biasanya akan lama juga ketika rukuk, ketika sujud. Wa iza khaffafal qiyama khaffafal rukuk awal sujud. Tapi kalau Nabi ringkaskan berdiri tegak, maknanya Nabi singkatkan, maknanya Nabi baca tak lama lah dalam qiyam. Maka biasanya rukuk dan sujud pun akan ikut pendek juga. Sekejap juga. Ringkas juga dan singkat juga wa taratan yaj'alu ruku' was sujud bi qadri qiyam. Kadang-kadang Nabi menjadikan rukuk dan sujud tu sama lama dengan berdiri tegak. Walakin kana yaf'alu dhalika ahyanan fi salati al-laili wahdaha. Tapi kadang-kadang Nabi buat macam tu hanyalah ketika solat malam sahaja. Yaitu Nabi melamakan Nabi menjadikan rokok dan sujud dengan tempoh lama selama qiyam Nabi SAW. وَفَعْلُهُ أَيْضًا قَرِيبًا Bukan وَفَعْلُهُ ni. وَفَعْلُهُ أَيْضًا قَرِيبًا مِنْ ذَلِكَ فِي صَلَاةِ الْقُسُوفِ Isu salat malam ni, lebih kurang sama pengamalan Nabi dengan salat gerhana. Ha, yang tu. Salat gerhana Nabi pun lama juga. Maknanya, bila Nabi lama qiyam, Nabi lama dalam rokok. Dan sujud. Ah ha, Begitu makna dia. Kerana kita pernah tengok salat Nabi SAW, macam mana lamanya dalam salat kusuf. Dan khusuf ni kebiasaannya merujuk kepada solat gerhana matahari. Dia solat khusuf dan solat khusuf. Khusuf tu adalah gerhana bulan dan khusuf adalah gerhana matahari. Wadiyuh algalibu ta'adilu salati watanasubuhah. Petunjuk Nabi kebiasaannya adalah Salat Nabi tempohnya adalah selari antara satu rukun dengan rukun yang lain. Ha, begitu. Itu adalah petunjuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam rokok. Kita selesai kepada itu perbahasan kita pada malam ni hadirin dan hadirat dan saya minta maaf saya ambil masa lebih daripada yang ditetapkan oleh uh, jawatan kuasa penganjur sebenarnya setahu saya saya ni peruntukkan sejam saja. Ha, jadi 9.30 10.30 itu adalah kebiasaan. Lajak sikit tu orang kata Waktu tambahan lah. Waktu tambahan untuk kita tambah lagi jaringan gol tu insyaAllah. Jadi saya minta maaf jika ada salah dan silap. Aku luqawli hadha. Astaghfirullah al-azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.